Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Apa khabar murid-murid semua? Cikgu yakin kamu semua pasti sihat dan telah bersiap sedia untuk belajar pada hari ini. Hari ini, kamu akan belajar bersama-sama dengan saya, Cikgu Zainita binti Husin. Untuk pengetahuan kamu, cikgu mengajar di Sekolah Kebangsaan Konven Kajang. Baiklah murid-murid, hari ini kita akan belajar pelajaran tentang peribahasa pula. Adakah kamu telah bersedia untuk belajar bersama-sama dengan cikgu? Ya, cikgu pasti kamu semua telah bersedia untuk memulakan pembelajaran pada hari ini. Sebelum itu, cikgu berharap kamu dapat sediakan buku nota dan pensel untuk membuat catatan agar kamu dapat ingat apa yang cikgu ajar pada hari ini. Baiklah murid-murid, sebelum kita mulakan pembelajaran kita pada hari ini, apa kata mari sama-sama kita dengar syair ini. Bagai merpati dua sejoli terbang seiring ke pohon ara. Ucapan salam mula diberi sebagai tanda mulanya kelas kita. Murid-murid yang cikgu kasihi, objektif pembelajaran yang perlu kamu capai pada hari ini ialah yang pertama, dapat menggunakan unsur keindahan dan kesantunan bahasa dalam bahan sastra. Yang kedua, dapat menjawab soalan yang mengandungi peribahasa yang sesuai. Ya, murid-murid, kita semua sedia maklum. Dalam peribahasa, ada beberapa cabang. Antaranya ialah simpulan bahasa, perumpamaan, kiasan, pepatah, bidalan dan kata-kata hikmat. Apa kata kita lihat cabang yang pertama, iaitu simpulan bahasa. Simpulan bahasa biasanya terdiri daripada dua patah kata yang membawa maksud yang tepat dan padat. Selain itu, simpulan bahasa juga ialah bentuk peribahasa yang paling mudah. Contoh simpulan bahasa yang kita biasa dengar ialah ada angin, bahasa pasar, cakar ayam, durian runtuh, hati batu, jalan buntu, makan angin, otak udang, pilih kasih, titik peluh. Saksikan pula cabang seterusnya, iaitu perumpamaan. Perumpamaan pula merupakan susunan kata-kata yang paling indah, ringkas dan kemas serta mempunyai maksud yang tersirat. Biasanya perumpamaan dimulai dengan kata bagai, ibarat, laksana, seperti dan umpama. Contoh perumpamaan
ialah bagai aur dengan tebing, bagai murai tercabut ekor, bagai tikus membaiki labu, seperti mengajar itik berenang, seperti kera kena belacan, seperti rusa masuk kampung. Murid-murid yang cikgu kasihi, cabang peribahasa seterusnya ialah pepatah. Pepatah ialah peribahasa yang berangkap dan terdapat kata yang berulang di dalamnya. Pepatah juga digunakan untuk menyatakan maksud ataupun sesuatu penegasan, falsafah atau pengajaran yang hendak disampaikan. Contoh pepatah ialah berapa berat mata memandang, berat lagi bahu memikul. Hancur badan dikandung tanah, budi yang baik dikenang juga. Hutang emas boleh dibayar, hutang budi dibawa mati. Ya, murid-murid yang cikgu kasihi sekalian, cabang yang ada dalam peribahasa seterusnya pula ialah bidalan. Bidalan ialah susunan kata yang tertentu dan mempunyai erti yang khusus, biasanya berisi pengajaran dan sebagainya. Bidalan tidak mengandungi sesuatu kata yang tertentu seperti perumpamaan. Baiklah, sekarang kita lihat pula contoh-contoh bidalan. Mari kita saksikan contoh-contoh bidalan yang dipaparkan ini. Antara contohnya ialah, yang pertama, indah kabar dari rupa, melentur buluh biarlah ketika rebung. Yang ketiga, yang kita biasa dengar, ukur baju di badan sendiri. Baiklah murid-murid, mari kita lihat apa pula yang dimaksudkan dengan kata-kata hikmat. Kata-kata hikmat merupakan ungkapan yang mempunyai makna yang dapat memberi pengajaran, teladan, kesedaran dan peringatan kepada kita. Lazimnya, kata-kata hikmat adalah ringkas tetapi mempunyai pengertian yang mendalam dan dapat dijadikan panduan dalam kehidupan harian kita. Baiklah murid-murid, contoh kata-kata hikmat ialah, yang pertama antaranya ialah bahasa menunjukkan bangsa. Yang kedua, bersatu teguh, bercerai roboh. Yang ketiga, kurangkan gula dalam makanan, tambahkan manis dalam senyuman. Kita dah biasa dengar ya perkataan-perkataan seperti ini. Ya, kata-kata hikmat dan juga pepatah seperti ini. Murid-murid yang cikgu kasihi sekalian, nilai murni yang dapat kita perolehi daripada paparan yang telah kita saksikan sebentar tadi ialah, orang Melayu dahulu menyampaikan sesuatu perkara secara tidak formal yang dijelmakan dalam bentuk peribahasa. Dengan cara ini, mereka dapat memberi nasihat dan mendidik anak-anak mereka dengan baik sekali. Sekarang, mari sama-sama uji minda kita. Soalan pertama, berhati-hatilah apabila bergurau dengan Salih.
kerana dia A, atas angin, B, naik angin, C, ada angin, D, makan angin. Baiklah murid-murid, apakah jawapan yang paling sesuai? Kenapa kena berhati-hati apabila bergurau dengan Salih? Ya, betul. Jawapan yang paling sesuai ialah C, ada angin. Sebab Salih tu ada angin. Maksud ada angin ialah orang yang berperangai luar biasa pada masa tertentu. Kadangkala dia peramah. Kadangkala dia marah-marah. Sebab tu kita kena hati-hati berkawan dengan orang yang ada angin. Soalan kedua pula. Murid-murid yang sedang menduduki peperiksaan itu masing-masing. A, memeras urut. B, memeras otak. C, memeras keringat. D, memeras tenaga. Mana satu jawapan yang betul? Ya, jawapan yang paling tepat ialah B, memeras otak, yang bermaksud berfikir atau belajar bersungguh-sungguh. Baiklah murid-murid, sekarang kita lihat soalan yang ketiga pula. Telatah lucu budak itu, apa dia? Saya, kata Safia. A, menyentuh hati. B, menggores hati. C, mengambil hati. D, mencuit hati. Baiklah murid-murid, apakah jawapan bagi soalan ketiga itu? Ya, betul. Jawab D, mencuit hati. Maksud mencuit hati ialah menggelikan hati. Sekarang, tiba pula masa kita lihat soalan yang keempat pula. Selain berkawan baik, Ramli dan Zaki ada apa? A, bau-bau bacang. B, bau-bau bunga. C, bau-bau durian. D, bau-bau kemenyan. Ya, betul. Jawapannya ialah A, bau-bau bacang, yang bermaksud mereka yang mempunyai tali persaudaraan yang jauh. Kita lihat soalan kelima pula. Encik Malik bercuti di Melaka kerana mahu A, beralih akal. B, mencuci mata. C, mencari jalan. D, beralih angin. Baiklah murid-murid, apakah jawapan bagi soalan tersebut? Ya, jawapannya ialah D, beralih angin, yang bermaksud bertukar tempat untuk berehat. Mari kita saksikan soalan seterusnya pula. Sebagai anak lelaki tunggal, Azli menjadi apa keluarga Encik Jamal? A, anak tut. B, anak buah. C, anak emas. D, anak angkat. Baiklah. Sekarang, apakah jawapan bagi soalan keenam ini pula? Bagus murid-murid semua. Jawapannya ialah C, anak emas. Anak emas bermaksud anak
kesayangan, pandai murid-murid semua. Ha, sekarang tibalah masa untuk menjawab soalan ketujuh pula. Mesti seronok sebab dapat jawab betul tadi. Puan Rohana, buat kenapa Puan Rohana ni memilih kain sutera yang dijual di pasar malam itu? A, berat tulang. B, serkap jarang. C, dalam tangan. D, rambang mata. Ha, murid-murid, dapat jawapan yang cikgu bagi tadi? Ya, betul. Memang pandai. Jawapannya ialah D, rambang mata. Rambang mata bermaksud tidak tahu membuat pilihan. Kini, tibalah masa kita menjawab soalan ke-8 pula. Tan Miling yang apa? Apa perangai Tan Miling ni? Ya, dibenci oleh rakan-rakannya. A, hidung tinggi. B, kacang hantu. C, besar hati. D, kera sumbang. Sikap apa yang paling tidak disukai oleh rakan-rakan dia? Ya, tepat sekali. Jawapannya ialah B, kacang hantu, yang bermaksud orang jahat. Orang jahat ni memang orang tak suka. Jadi jangan ya bersikap atau mempunyai sikap seperti orang jahat ini. Mari kita lihat soalan ke-9 pula. Sikap apa ya dalam mendidik anak-anak haruslah dielakkan? A, ringan tulang. B, pilih kasih. C, paku Belanda. D, perang mulut. Ha, murid-murid, dah dapat jawapan bagi soalan tersebut? Mesti dah dapat ni. Ha, betul. Jawapannya ialah B, pilih kasih. Pilih kasih bermaksud berat sebelah, pandai. Memang semua pandai. Sekarang, mari sama-sama kita lihat soalan ke-10 pula. Kecemerlangan Siti dalam peperiksaan telah menjadi apa orang kampungnya? A, buah hati. B, buah fikiran. C, buah mulut. D, buah tangan. Ha, murid-murid, jawapan bagi soalan 10 ini pula ialah betul. Jawapannya ialah C, buah mulut, yang bermaksud perkara yang menjadi perbualan orang ramai. Bagus semua. Jawapan anda memang tepat. Kamu memang hebat dan terbaik. Jadi, cikgu bagi 5 bintang sebab kamu dapat menjawab dengan tepat. Apa kata kita sama-sama menjawab soalan padanan ini pula? Soalan pertama, berita kematian anak Encik Samad telah menjadi apa orang kampung? Jawapannya ialah buah mulut. Yang kedua, ayah kenapa? Jadi apa? Kerana abang belum balik dari sekolah walaupun hari sudah lewat. Apakah jawapannya, murid-murid? Ya, jawapannya ialah seperti cacing kepanasan. Soalan ketiga, jangan terburu-buru membuat keputusan kerana... Betul. Jawapannya, sesal dahulu pendapatan, sesal kemudian tidak berguna. Soalan yang keempat, mulut adik Mariam macam apa kerana
asyik bertanya kepada ibunya tentang haiwan-haiwan di zoo itu. Jadi, hanya tinggal satu saja jawapan. Jadi, kamu semua mesti boleh jawab dengan tepat. Jawapannya ialah seperti bertih digoreng. Ya, murid-murid. Bagaimana? Cikgu berharap kamu dapat faham dengan lebih jelas lagi peribahasa yang kita belajar pada hari ini. Murid-murid yang cikgu sayangi, masa begitu cepat berlalu. Jadi, untuk tidak melengahkan masa, apa kata sama-sama kita melengkapkan ayat yang diberi dengan menggunakan peribahasa yang sesuai. Mari sama-sama kita saksikan soalan yang akan dipaparkan sebentar lagi. Soalan pertama, pasangan pengantin yang sedang bersanding itu sama cantik, sama padan, bak kata pepatah. Ha, apa kata pepatahnya? Ya, betul. Jawapannya ialah bagai pinang dibelah dua. Soalan seterusnya. Mari kita lihat gambar yang dipaparkan ini. Soalan yang kedua. Penduduk Taman Seroja bekerjasama membina pondok dan membersihkan taman. Bak kata pepatah. Apa dia pepatahnya? Ya, betul. Tahniah. Jawapan kamu memang betul sebab soalan ini senang. Jawapannya ialah bagai aur dengan tebing. Pandai. Kita tengok pula soalan ketiga. Tengok gambar betul-betul. Amin sangat rajin menanam sayur-sayuran. Bak kata orang tua-tua dahulu. Apakah peribahasa yang sesuai dengan sikap rajin Amin itu? Tepat sekali. Jawapannya ialah rajin seperti semua. Pandai. Memang semua pandai sebab dapat menjawab dengan betul dan tepat bagi soalan tadi. Baiklah murid-murid. Soalan seterusnya pula, mari kita saksikan gambar seterusnya. Puan Aminah sangat menyayangi anaknya bagai bagai apa? Cepat, bagai apa? Tahniah. Jawapan kamu memang betul. Jawapan untuk soalan ini ialah bagai menatang minyak yang penuh. Sekarang tibalah masa untuk soalan terakhir pula, iaitu soalan lima. Cikgu Nisa selalu berpesan kepada murid-muridnya supaya bersabar dalam mengerjakan sesuatu untuk mendapatkan hasil. Kerana ibarat... Betul. Tepat sekali. Tahniah. Jawapannya ialah sehari selembar benang lama-lama menjadi kain. Tahniah semua. Kamu memang hebat dan terbaik. Jadi, cikgu bagi 5 bintang sebab kamu dapat menjawab semua soalan dengan tepat. Cikgu rasa gembira sekali. Murid-murid yang cikgu kasihi sekalian. Sampai di sini sahaja kelas kita pada hari ini. Semoga kamu semua sentiasa bersemangat untuk belajar.
Sekian adanya. Sehingga berjumpa lagi dalam kelas seterusnya. Assalamualaikum, salam sejahtera dan terima kasih. Selamat maju jaya.